Okay, guys. So last class we already completed 7 questions, right? Sorry, 1 until 7. So hari ini saya akan cuba habiskan untuk kamu yang selebihnya. Okay, so let us start. Okay, look at the question number 8, class. Now, given saya nak mula baru orang 12 masuk pula. Okay. Now, given that 5p minus q 3p plus q, sorry, again class, 5p minus 2q, and another one is a 3p, and the third one is a 2p plus q. Ada 3 sebutan, right? We have 3 terms. Okay, first 3 terms of the geometry progression. Okay, if we talk about geometry progression, dia kena ada R yang sama, right? Betul tak? So kalau geometry progression, dia kena ada R yang sama. So I'm going to start my calculation with the equal R. Okay, jom kita start. Okay. Okay, 5p minus 2q, sorry, not that one. Sebab ni ada gangguan banyak dekat saya. Ada yang masuk, baru masuk. Okay, sorry guys. I'm going to take the second terms, divide with the first term, right? Second terms divide with the first term, that means 3p. Okay, bahagi dengan your first term is 5p minus 2q. Okay, 5p minus 2q. Okay, sama dengan, must be equals to another ratio. Kita kena compare 2 ratio lah. We have to compare 2 ratio. Your second ratio should be 2p plus q, right? 2p plus q divide with this one. Ini dia. So we have to do calculation, class. Kita kena buat calculation darab, bersilang semua tu sampai dia dapat quadratic equation. Okay, I'm going to start. For PQ and then minus with the 2Q. So yang ni boleh jadi satu quadratic equation tau. This one can be a quadratic equation. So it's going to be P square plus 5PQ minus 2Q square. Okay, class. Sebenarnya yang ni boleh kita factorize. Actually, we can factorize. But unfortunately, ramai di antara kita tak tahu macam mana factorize secara manual. Most of us don't know how to factorize manually. So since you don't know how to factorize manually, I think you can use this formula back. Ni formula ni. So kamu boleh guna formula ni, kelas, untuk factorize. Faham? You can use this formula to factorize. Okay, this one we call it quadratic formula. You can use this formula to factorize to get the answer. Okay? Okay, saya sudah tulis untuk kamu dia punya formula. Okay, sekarang kelas, X kamu adalah mewakili P. Faham? X kamu adalah mewakili P. That means you're going to put the P here. Okay, so B kamu adalah sebelah P. Sebelah P kamu adalah 5 dengan Q. Nampak tak? 5. Oh, sorry, this is not 5Q. Minta maaf. It's supposed to be PQ saja. So this is supposed to be PQ. Minta maaf. Okay, so B kamu adalah nilai di sebelah P kita. Okay, always remember, right? Because your X square minus BX plus C, kan? So X square, A kamu adalah di depan X square, B kamu adalah di sebelah X, dan yang belakang tu semua akan jadi C, betul tak? So that's how you proceed, right? So if you look at this part,
So kita punya X sekarang sudah jadi P tau. So ini adalah kita punya A kita 1. Ini adalah kita punya B. Dan ini semua adalah kita punya C. So make sure you understand that, guys. If not, it will be difficult for you. So it's negative Q plus minus square root Q square minus 4A and C kamu lihat. Okay. Faham? So over to A kamu satu lah. Okay guys, dalam sini you akan dapat 8 tau, bila you dapat 8 tambah dengan Q square jadi 9Q square. Kamu akan dapat 9Q square. Kamu akan dapat 9Q square. So yang ni boleh square root tau. Okay, kamu boleh pecah dua jawapan kan? You can break into two answer. First answer going to be like this. P kamu adalah so kamu akan dapat, tak silap saya dekat sini, you akan dapat berapa ni? What do you get here? You will get this one become 2Q, you will get P is equals to Q. Faham tak? Tapi P dengan Q tak boleh tahu. You tengok soalan ni. Where P cannot equals to Q. P cannot equals to Q, right? Nampak tak kat sini? Dia kata P tak boleh sama dengan Q. So jadi kita kena abaikan ni. Jadi ini ignore. So kita kena ambil satu lagi pula sekarang. So this is a what do you call a per list. Sekejap kelas, ada 2 pelajar baru masuk. So ini jawapan dia. Is 2Q, right? So ini 4 tau, 4Q. Negatif 4Q bagi 2 dapat negatif 2Q, right? Tapi soalan minta apa? Express Q tau. Soalan minta express Q, not P. Soalan minta express Q. So jadi Q kamu adalah negatif PO2. Ini jawapan dia. So this is your final answer, class. Okay. Understand, guys? So jadi kalau you guna konsep factorize, you tak perlu guna semua ni. Semua ni tak perlu tunjuk dalam konsep factorize, right? Kan? It's very fast if you factorize. If you can able to factorize. Actually you can factorize using the manual method, yang dulu cikgu kita ajar dulu tu, yang cabang besar tu. We can factorize using that method also. Okay? So done, So can I move on to next B? Okay, sekarang kelas untuk soalan B pula, kamu nak buat apa? Kita kan sudah dapat Q kita lah negatif P over 2, right? Kamu boleh ganti dalam equation dia. Okay, dalam first term kita, kalau you tengok, saya ambil first term ni. 5P tolak 2Q. 5P tolak 2Q. 5P. Tengok, 5P tolak 2Q. Q boleh diganti dengan benda ni. Ni first term. Second term kamu memang sudah dalam P lah, jadi tak perlu ganggu. 3P.
So saya ambil 2 term cukup lah kelas. I just consider with the 2 terms. So yang ni sebenarnya kamu boleh cancel dia. So dia akan jadi 6P. Dengan 3P kan. Okay, R kamu adalah apa dia? Ingat lagi tak R? 3P bahagi dengan 6P. So cancel both, you'll get 102. So your common ratio is going to be 102. Faham? Habis. Itu jawapan dia. So bagi pelajar yang tak faham, tengok balik soalan ni. So total of this question is 6 marks. 6 markah. Dia bagi 6 markah. Okay guys, faster. Okay, done huh? Guys, is that done? If we done, I can go for next part. Sebab ramai di antara kita tak tahu factorize tau. We don't know how to factorize. There are few students able to factorize and able to understand. Okay, and most of them are having a problem on factorization. So that's why I'm using the quadratic formula to factorize for you. So quadratic formula sebenarnya tak perlu risau lah. You boleh factorize dengan cara yang mudah saja. Okay. Now next question, number 9. Okay, guys. There is a one clause here. Ada pelajar yang bila hantar dekat saya kertas soalan ni, ramai pilih satu nilai yang lebih daripada 5. Sebab ramai di antara kita tahu adalah K ni selalunya adalah lebih besar daripada 5 dekat bawah tu kan. Selalunya lah. Tapi dekat sini dia tak bagi kita macam ni. K is more than 5, dia tak bagi. Dia tak bagi kat kamu. Dia tak bagi. Jadi kamu jangan pandai-pandai pergi anggap K itu mesti lebih daripada 5 tau. Dan dekat sini pula dia kata values of K. Values, nilai-nilai bagi K. That means kamu kena bagi saya jawapan lebih daripada 1 lah. Faham? So jangan simply kamu buat kamu punya andaian sendiri. Faham? Don't simply do your own assumption. Okay? Understand? Okay, jom kita differentiate dia ni. Ni gantian K tau. Bila you ganti K, you akan dapat ni. Minus. So, bila ganti 5, dapat berapa? 25/2 minus 25. 25/2 minus 25, you akan dapat negative 25/2. Okay, saya nak darab semua dengan 2. I want to multiply everything by 2 so that I can get one equation without fraction. Dia akan jadi K square. Darab semua dengan 2 tau. Faham tak? Huh? Plus 9, right? Okay, thank you. Okay, then we factorize lah kelas. Ini factorize yang biasa saja. Masuk dalam calculator.
Okay, so this is your two answer. So jangan pergi pandai-pandai bagi jawapan kamu lah 9. Sebab kalau you baca dekat sini dengan betul, dia pun minta kamu values of K. Can be any value. So value should be more than one answer. Faham? Okay, next one. 491, wait ah. $20, right? -1. Okay. Now, the first thing apa yang kamu boleh buat dekat sini kelas, this is a question class. Okay, apa yang kita boleh buat? Kamu kena tengok dia punya ingredient dalam dia. Tengok nampak 3GX. Dekat sini pun 3GX. Pastikan dua-dua mesti sama. There is a first rule, right? There is a first rule. So dalam dia sama dan baru kamu kena kenal pasti dia punya limit dekat sini. Nampak dia punya limit. Okay, kamu nampak dekat sini dia ada connection. Connection maksud saya, you nampak dekat sini 2. Dan dia punya sambungan ada dekat sini 2. So kalau kamu jumpa function yang sama dan dia ada limit yang bersambung, kita boleh cantum dia sekali. We can combine them. Tengok ni. So macam mana nak combine tau? Yang sama ni, yang 2 dengan 2 yang sama ni, kamu boleh potong dia lah. Ini kamu boleh buang. Ini sini kamu boleh buang. Dan kita terus boleh cantum 4 dengan yang 1 can be combined. Nampak tak? So lepas itu kita boleh keluarkan 3. Dan 4 dari 1 GX ni sudah dia bagi nilai. Ni atas ni dia sudah bagi nilai. Nilai dia adalah 20. So jawapan kamu adalah 60. Habis. So guys, settle. So please copy the answer, make it fast. Ini jawapan dia. So once you're done, let me know. I can go for next question. Done, eh? Okay, good. Thank you. Susah nak kata done pun kamu ni sekarang. Ada 2 orang saja kata done. Okay, question number 10. Okay. Guys, first thing. Kamu kena faham lukisan triangle kamu ni, kamu nak letak dekat mana. So that's the first thing you have to understand. Okay, dekat sini dia guna perkataan sudut tirus dalam bahasa Melayu lah. Dalam bahasa Inggeris dia kata acute angle. Guys, can anybody tell me what is acute angle? Can anybody tell me what is acute angle? Anyone? Below 90. Below 90. That means first quadrant lah. Acute angle is a first quadrant. Simple. So kalau you nak kata acute angle from 0 to 90, lebih senang you kata acute angle is first quadrant, right? Acute angle is a first quadrant. So jadi saya nak buat apa? Saya nak lukis satu segitiga yang ada 90 degree. Okay, jom lukis ini. Nampak? So saya sudah lukis satu segitiga yang ada 90 degree. Okay. Ikut kita punya sistem dekat sini, ini adalah kita punya theta. Kan ini adalah theta kita. Dan dengan sini, ini adalah T/1 sebenarnya. Ini adalah T/1 sebenarnya. Tak tulis, kamu tambah 1 sendirilah. So what is cos? What is cos? Cos adalah, ini adalah adjacent dan ini adalah hypotenuse. Adjacent, kamu adalah adjacent. Adjacent ni yang duduk tepi kamu ni. So ini adalah T dan hypotenuse kamu adalah 1. So jadi kamu boleh cari yang ini dengan menggunakan konsep teorem Pythagoras. Letak square root. Okay, ini adalah T square, 1 square minus by T square.
1 square is 1 minus by t square. So ini jawapan kamu. Boleh faham? So kalau kamu sudah berjaya dapatkan ini pun sudah dapat markah tau. Dalam kita punya skema ini adalah P. Konsep P maksudnya kamu ada sambungan dia di punya proses dia, you dapat satu markah dekat sini. Faham? Okay. After that, from there we can start to answer the question. First question very simple. Dan you tengok soalan dia. Okay, dia minta tangent theta. Apa dia tangent? Tangent adalah opposite adjacent. Opposite yang ni. Adjacent yang ni. Nampak tak? Opposite over adjacent. Opposite over adjacent. Ini adalah opposite over adjacent. Adjacent kamu adalah T. So kamu bagi jawapan ini sudah dapat markah dah habis. You see very simple the question. Tangent theta. Dia minta tangent theta. Okay, yang kedua dia minta sin negative theta. Tengok depan. Saya tak tahu berapa orang yang masih ingat benda ni. Recall balik kelas. Okay, sin negative theta. Satu lagi adalah cos negative theta. Kan? Negative theta. Lepas tu kita ada tangent negative theta. Ingat lagi tak semua ni? Kalau sin negative theta, kamu boleh keluarkan negative theta keluar, jadi letak macam ni, sin theta. Kalau cos negative theta, dia adalah cos theta juga, dia sama. Okey. Dan tangent pula dia akan jadi negative tangent theta. Okey, kamu kena ingat benda ni. Okey, saya nak bagi kamu satu benda. Ada pelajar akan tertanya saya, kenapa cos tak berubah? Cos masih lagi sama. Can anybody tell me why the cos is still the same? Just for your knowledge, and then maybe with this knowledge, maybe you can memorize this easily. Can anybody tell me why the cos is still remain the same? Anyone? Tak tahu. Okey. Dua dah mengaku kata tak tahu. Okey, dengar sini. Sebenarnya kelas, kalau you tengok dekat sini. Tengok. So ini adalah sin, cos dengan tangent. Tengok relax. Okey, ini adalah positif untuk sin, ini adalah positif untuk sin, negatif untuk sin. Untuk cos ini positif, yang ini negatif, yang ini negatif, yang ini positif. Manakala untuk tangent ini positif, yang ini negatif, yang ini positif, yang ini negatif. Betul tak? Okay, kalau you sedar, okay, what do you mean by negatif? Kalau kamu faham tak apa maksud negatif ni? Negatif ni adalah dia punya putaran, betul tak? Ingat lagi tak? Kalau positif dia kena putar lawan jam. Kalau dia negatif dia akan kalau dia positif dia akan ikut jam. Kalau negatif dia akan lawan jam. Ikut lawan kan, ha? So kalau positif ini positif. What is positif here? Positif adalah lawan jam. Kalau negatif dia akan ikut jam. Faham tak? Ikut jam. Okey. So ini lawan, ini ikut. Okey. Dengar. Okey, kalau you tengok dekat sini, kalau saya putar macam ni, tengok ni, saya putar macam ni, ini adalah positif, manakala ini adalah negatif. Untuk sin dia adalah terbalik. You nampak dekat atas dia positif, dekat bawah dia negatif. So that means mereka tak simetri. So that's why you will get the negative answer here. Tapi kalau you tengok cos, you putar ikut jam atau you putar lawan jam, ikut jam atau lawan jam, dia sama. You tengok atas positif, bawah pun positif. Atas negatif, bawah pun negatif. Maksud dia cos saja simetri. Cos in that situation dia dalam keadaan simetri. So jadi sebab tu cos tidak ada kesan untuk negatif. You putar ikut jam ke, you lawan jam ke, untuk cos masih sama. Faham? Untuk cos, untuk kenapa ni nak repeat pula? Okay. Guys, okay, come. Ini negatif theta. Kalau negatif theta maksudnya kamu kena lawan jam. Kamu kena ikut jam. Okay. Ingat lagi tak kelas? Kita punya sudut. Ini kosong. Ini 90. Ini 180. Ini adalah 270 and 360, right? So ini adalah putaran lawan jam. Betul tak? Kalau angle kamu positif, kita akan lawan jam. Kalau angle kamu negatif, kita akan ikut jam. Kita akan putar macam ni. Kalau dia negatif, dia akan putar macam ni. So that's the difference between the negative and positive. Itu saja. Faham? Itu sajalah. Okay, itu saja. Dengar. Okay, sekarang kalau you tengok dekat sini, you tengok sin
negatif, ni sign negatif tak? Ni sign negatif. Betul tak? Kalau sign positif, ini pula sign positif. Betul tak? Okay. Kalau you tengok dekat sini, kalau you tengok first quadrant, kalau you pusing lawan jam, you tengok first quadrant kamu, positif kan? Kalau you pusing ikut jam, ini kamu punya first quadrant, negatif. Tadi sepatutnya dia positif sudah jadi negatif, dia tak sama. Sebab tu, dekat sini negatif, dekat sini adalah positif, dia tak sama. Sebab tu dia tak sama, dia masih kekal. You tengok, satu positif, satu lagi akan jadi negatif. Dia akan lawan. Kalau ini positif, ini akan jadi negatif untuk sin. Nampak? Tapi untuk cos, kalau untuk cos, you pergi ikut jam ke, atau you pergi lawan jam ke, you tengok first quadrant kamu positif, dekat sini pun you punya first quadrant positif. Kamu tahu tak apa yang saya kata first quadrant? Kalau you lawan jam, tengok lawan jam, ini akan jadi you punya first kan? Kalau you pergi ikut jam, ini akan jadi you punya first. You tengok dua-dua masih sama. Dua-dua masih sama. So that means untuk cos, dia tak ada kesan. For the cos, even though it's a negative or positive, it won't give you a negative effect sebab dia simetri. Untuk cos dia simetri, atas dengan bawah simetri. Untuk cos. Tapi untuk tangent dia tak simetri, nampak? Atas negatif, bawah atas positif, bawah negatif. Dia tak sama. So that's the reason untuk sin ada negatif, untuk tangent pun ada negatif. Tapi untuk cos dia tak akan berubah. So that's the reason. So jadi kalau kamu boleh ingat benda ni, consider bagus. Faham? So jadi kamu nak ingat macam ni kelas. Ingat macam ni sudah cukup. Ingat. Siapa yang tak berubah? Cos saja tak berubah. Yang lain semua berubah. Ingat macam tu cukup. So jangan ingat sin. Cos tak berubah. Jadi sin dengan tangent berubah. Jadi dekat sini, kamu nampak dekat sini ada sin. So sin akan berubah. Dia akan jadi negative sin theta. Okay. Dan kamu boleh dapat you punya sin theta dekat atas ni. So what is a sin? Sin adalah opposite over hypotenuse. Kan? Opposite over hypotenuse. So opposite kamu adalah yang ni. So ini adalah opposite kamu. Dan hypotenuse kamu per 1. Over 1 tak perlu tulis. Over 1 tak perlu tulis. Kan? Tak perlu tulis. So jadi inilah jawapan kamu habis. Itu sajalah. Make it very simple. Faham? Okay, done. Settle. So next one. Okay, cos 2 theta. Okay, cos 2 theta ni pun senang juga. Cos 2 theta pun lagi senang. Boleh saya guna formula? Ingat lagi tak formula ni? Kita kan ada 3 formula kan? Okay, cos 2 theta adalah 2 cos square theta minus 1. Kenapa tu saya nak guna formula ni? Tengok ni, 2. Okay, cos theta sudah ada ke atas, nampak ni? So inilah cos theta. Cos theta kamu adalah T. Nampak? Cos theta kamu adalah T. So ganti kat sini lah. So cos theta kamu adalah T. Dan jangan lupa ada square. And minus 1. Habis. So inilah jawapan kamu. So inilah 3 jawapan kamu. Tolong ambil. So very simple to get the 5 marks from your trigonometry. Settle? Okay, done huh? Okay, good. Thank you. Okay. So ini adalah soalan circular measure. Okay, ini adalah soalan circular measure. Kita baca soalan ini dengan betul. Okay, the diagram 11 shows the cross section of a slice of cake. Slice of cake, which is cut into a circular cake. Cut from a circular cake. Cut from a circular. Circular maksudnya bulatan lah, bulat. That has a diameter of 30. Cake tu ada diameter 30. Jadi ini adalah dia punya radius. So radius kamu adalah 15. 15 ah, tanda kat sini 15. Okay. Then apa lagi dia beritahu kita? Dia kata total surface area adalah 509.8. Total surface area. Berapa dia bagi? 509.8.
Okay, 509.8. Okay, total surface area. Maksud dia, you kena tambah yang atas ni. Yang ni. Bawah dia pun sama. You ada dua permukaan yang sama. Lepas tu yang tepi ni pula. Yang tepi ni dengan yang tepi ni pun sama. So, you ada lagi dua permukaan yang sama. Dan yang belakang ni. Okay. So, ramai pelajar, dia ada satu benda dia keliru. Dia tanya, sir, ini apa bentuk ni, sir? Yang ni dia tanya ni, yang bentuk benda ni. Dia tanya, ni nak buat apa ni, sir? Ini sebenarnya segi empat lah. Ini sebenarnya segi empat lah, kelas. Segi empat saja. Segi empat saja. Cuma dia bengkok. So, kalau you tegangkan dia, dia akan jadi macam ni lah. Segi empat kan? So, dia masih lagi guna segi empat lah. Formula segi empat. Panjang kali lebar. Faham tak? Walaupun dia punya permukaan sudah bengkok, tapi bila you tegangkan dia balik, dia segi empat lah. Faham, ha? Okey. Sekarang, apa yang berlaku dekat sini, kelas? Yang ni ramai pelajar tahu ini adalah theta. Kan, ni theta. Okey, tapi kita tak ada theta. So, saya boleh cari panjang ni tau. Saya boleh cari panjang ni dengan bantuan theta ni. So, do you still remember the formula of S equals to R theta? S equal to R theta. So, di mana ini S ni adalah AB lah. Inilah S tu lah yang dipanggil AB. So, panjang AB kamu adalah R kamu adalah radius, darab dengan theta. Theta kamu adalah 15. Theta pula. Radius kamu 15, theta kamu tak ada nilai. So, jadi panjang ni adalah 15 theta. Faham? 15 theta. Manakala tebal kek ni adalah 6 cm ni. Faham? So, I already have everything, guys. I'm going to start to do my calculation. Okay, kita buat satu-satu lah. Okay, kita ambil dia punya surface yang atas tu. Okay, kamu ingat kita surface yang atas ni apa dia? Formula dia. Half R square theta kan? Half R square theta. Tengok ni. Half R square theta. So, jangan lupa darab 2. Kenapa darab 2? Sebab dia ada dua permukaan yang sama atas dengan bawah. Tambah. Okay, permukaan yang tepi ni. Ini adalah yang ni 15 kali 6. 15 kali 6 ada dua permukaan. Tambah. Dan yang tepi ni adalah segi 4 juga tau. Ini adalah panjang kali lebar ni. Ini panjang, ini lebar. So 6 kali 15 theta. So ini adalah luas permukaan. Jumlah semua luas permukaan dia. Iaitu berapa? Faham? Okey, jom kita selesaikan dia. Plus 180 plus berapa ni? 90. Okay, 225 plus 90, you akan dapat 315 theta. So bawah 180 sebelah sana tolak kelas. 509.8 minus 180. You akan dapat 329.8. Okay, then you divide. So bahagi 329.8. 329.8 bahagi dengan 315. Kamu akan dapat 1.047. Faham kelas? This is your radian. Done. Nampak? Interesting question, right? Kelas, satu lagi benda, dia minta you cari isi padu dia. Isi padu. Okay. Kamu tahu tak apa benda yang depan kamu ni? So, anybody can tell me what's the name of this shape? Anybody can tell me what's the name of this one? Anyone got the idea? What is this? Class? Prism. Cylinder. Lagi? What else? Cone. Cylinder. Cone. Okay, sini. Prism. This is prism, class. This is a prism. Okay, kenapa prism tau? Okay. Ramai di antara kita kena tahu satu konsep. What is prism? Ramai di antara kamu tak faham apa tu prism.
Okay, prism ni dia ada dua permukaan yang sama. Is called prism. Okay, I just give you one idea. Okay, ramai di antara kamu tahu. I just want to ask you one question. I think most of you know this is a cylinder. Ramai di antara kamu tahu ini adalah cylinder, tapi ini adalah prism. Ini memang prism, tapi dia punya nama special dia cylinder. Kenapa dia prism? Sebab dia ada dua permukaan sama. Atas circle, bawah pun circle. Nampak? Kalau you ada dua permukaan sama, kita panggil dia area cross section. Kita panggil dia area cross section. Cross section. Ataupun dalam bahasa Melayu dipanggil keratan rentas. Faham? So dia kena ada dua muka yang sama, dipanggil prism. Very simple, very simple. Okay, kenapa saya kata ini adalah prism? Kenapa kawan kamu kata ini adalah prism? Sebab you nampak atas, permukaan atas dengan permukaan bawah, yang bawah ni adalah sama. Nampak? So kalau dia ada dua permukaan yang sama, itu adalah prism. Faham? Ini bukan cylinder, ini nothing. This is prism. Faham? This is prism. So can anybody tell me how to find the area of the prism? What's the area of the prism? Yes, good. Area of the prism. Area pula, sorry, volume. Apa dia? It's not technically a cylinder, it's technically prism. It's a prism. If you talk about cylinder, you will go very far. You hit direct to the point, this is a prism. If you go by volume, if you go by cylinder, you kena bergerak banyak cara. So, area cross section times with the height. So inilah prism. So kalau kamu nak tahu apa dia area cross section dia, very simple, right? I think most of you know what is area cross section, right? So area cross section dia adalah area cross section kamu yang ni lah kelas ni. Luas ni lah, luas ni. Luas ni yang dipanggil area cross section. Ini area cross section, darab dengan dia punya tinggi, habis jawapan settle. Kalau you pergi volume, you akan pergi jauh. So area cross section kamu adalah, area cross section adalah half R square theta, half R square. Theta kamu ada kat atas tu. Faham? This is your area cross section of your what do you call the sector on top times the height. Height is 6. So habis ni jawapan dia. So it's 706.725. Habis kelas. That's all. Faham? So don't think much. Don't bring complicated answer here. Kamu kalau pergi cylinder, you kena potong cylinder tu pula, macam-macam kerja. So it's better you go by prism. Waiting for your response. Once you're done, let me know. I can go for the next question. Done, huh? Okay, good. So I want to move on to next. Okay, so nak habis dah kelas. Okay, this one we call it what do you call normal distribution. Okay, tolong tengok ni betul-betul. Daripada K sampai kosong, daripada K, this is from the K to the 0. That means now they are talking about this area class. They are talking about this. Okay, they're talking about this. Okay, kan? Okay, they're talking about this. And then the area for this class, the area for this is 0.3315.
Okay, tapi yang separuh ni pun kita dah ada dah. Separuh memang semua orang tahu 0.5. And then the table that you're going to use, the table, let me check the table or not. Okay, the table here. Okay, this table is talking about tail. Nampak dia guna perkataan tail. Tail ni adalah ekor. So jadi table kita adalah table yang membaca ekor dia. So the table is they are talking about the tail. Okay guys, for your information, this is your tail. Ini yang dipanggil tail. So ini yang bahagian ni yang dipanggil tail. So jadi kamu hanya boleh cari luas yang berada dalam bahagian ekor dia. So jadi kamu kena dapatkan luas ni. So macam mana nak dapatkan luas ni? Senang saja. Satu graf kita adalah luas dia 1. We have to take 1 minus so anybody got the answer? Give me the answer please. So 1 minus 0.3315 minus 0.5. Berapa kelas? Aduh, susah betul ni kamu ni. Sir, 0.1685. 0.17, sir. Okay, 0.1685. Thank you. Okay, kelas. So inilah you akan dapatkan 0.1685. Okay, kamu kena guna 0.1685 ni cari dalam kita punya table. Okay, jom kita pergi table kita. 0.1685. Okay, 0.1685. 1685. 16. Oh, tepat. Nampak? 0.1685 dapat tepat. Jadi kamu boleh dapat jawapan ni terus kat sini. Ni 0.9. So atas dia lah you akan dapat 0.6. Faham? So 0.96. Semua dapat kan? 0.96 ha? So 0.96. Okay, kita balik kepada kita punya soalan. Okay, jadi kelas K kamu adalah 0.96. Kan? K kamu adalah 0.96. Tapi ada satu benda bahaya sekali. Okay, negatif 0.96. Kenapa? Sebab K kamu berada di kawasan negatif. Ini adalah kawasan positif tau. Kalau jatuh sebelah sini dia adalah kawasan negatif. Faham? So K kamu berada di kawasan negatif. So jadi jawapan kamu adalah negatif 0.96. Boleh faham ha? Simple right? Simple as that. Very simple. Okay? So jadi tolong ingat kita punya jadual yang kita pegang tu itu adalah jadual ekor. That means tail part. So jadi ini semua badan tau, ini semua badan. Ini semua badan, tak boleh cari. So kamu kena ambil yang ekor ni, ini yang dipanggil tail. This is called tail. Ini yang dipanggil tail. Faham? So kamu kena cari ekor dia dan dapatkan jawapan dia. Okay, settle. Next one. Okay, soalan yang berikutnya. Okay, dia suruh cari nilai, dia suruh cari what you call mean. Find the mean. Can you see the mean? So kita kan ada satu formula, formula Z. Nampak? So kita kena guna formula ni. Okay. Z kita dia suruh guna Z kamu lah sebagai K. K kamu lah negatif 0.96. Dan inilah X kamu. X dia sudah bagi. Nampak? X dia sudah bagi. 5764. Dan standard deviation adalah 3.5. So itu saja kelas. Itu sahaja. Cari sampai dapat jawapan. Oh, tepat 61. Okay, your answer is perfectly 61. Done. Are you done, class, please? Dapat, ha? Semua dapat? Okay, cepat. Saya nak habiskan kertas ni.
Done. Done, huh? Okay, good. Come, next. I think one of the easiest easiest question. Oh, sudah masuk section B. Okay, given that point A, B, point O, point A, point B, and point C, find the value of the P if OA is parallel to the AB. So, kamu tengok soalan ni, ya. Okay, the first important things. Ini yang paling saya suka. Okay, ramai pelajar di antara kamu ni tak faham apa ni. Okay, guys, can anybody tell me what is the coordinate here? What is the A? And can anybody tell me what is this coordinate talk about? Anyone? Any of you can tell me? OA. Yes. The coordinate is always referring to the O. Faham? So, kamu boleh tulis koordinat ni dalam bentuk macam ni. Tengok ni. You can write OA. Dan kamu boleh tulis dia punya koordinat dalam bentuk matrix. This is more easier for you guys. Faham? This is more easier. Faham tak? So, lepas tu kita ada OB lagi. Semua saya boleh tukar dalam bentuk matrix. Ataupun vektor lah. So, it's -2 with the P. Dan saya ada OC. Faham? Okay, soalan beritahu kita apa? Soalan minta kita buat apa? Dengar, soalan dia senang saja. Okay, soalan dia minta apa tahu? Okay, soalan dia minta, okay, dia kata OA, dengar perkataan ni, OA is parallel to AB. Okay, come, I'll show you what I'm going to do. Okay, saya letak semua kat sini, ya. Okay, ini kita punya vektor. Okay, saya nak cari dulu apa dia AB. Guys, can anybody give me what's the formula of AB? Formula of AB, class? Guys, formula of AB, please. Yes, AO plus OB. Okay, this is the formula of AB. AO plus OB. A. Guys, this is your AB. Now, this is your AB. Saya sudah dapat AB. Okay, kalau dia kata parallel, if the question asks say parallel, so kamu boleh cantum mereka dengan satu lambda. Tengok ni. Dia kata OA is parallel to AB. Nampak? Kamu boleh cantum dia dengan satu lambda. Okay, kamu punya OA, ini dia OA kamu. So, tulis dalam bentuk dia senang. Okay, lambda. AB kamu adalah -5 and 1 plus P. Faham tak? You kena selesaikanlah kelas. Okay, katakan saya ambil yang atas ni semua dulu. Saya kena ambil yang atas ni dulu untuk selesaikan dia punya lambda dia. Okay, 3 sama dengan -5 lambda. So, lambda kamu adalah -3/5. So, this is your lambda, done. So, once you get the lambda, you can take the lambda to get the value of the P there. So, -1 equals to lambda times with 1 plus P. Dan lambda boleh diganti tau. Dengan -3/5. So 3/5 buang sebelah sini, dia akan jadi 5/3, 5/3. Okay, habis jawapan. So it's 2/3. So please take down the answer, please.
So mula-mula you kena pandai tukar koordinat kepada vektor. You must able to change coordinate into a vector. Faham? You must able to change coordinate into a vector. Okay, that's the first rule. After that, the formula of AB, kamu kena ingat. What is the formula of AB? Kamu kena tahu. AB is AO plus OB. Then after that, kalau dia kata parallel, dengar kelas, kalau dia kata parallel or collinear, kamu boleh cantum dua-dua sekali dengan satu lambda. Faham? So habis. So can I proceed for next question? Yes, sir. Okay. So class, your next one is I think should be very easy. You tahu kenapa? Saya nak buat dekat sini terus Okay, dia minta suruh cari nilai vektor OP. Vektor OP adalah sama dengan dia punya koordinat lah kelas. OP sama dengan koordinat P lah. OP sama dengan koordinat P, right? Okay. Tapi dia minta dalam bentuk vektor. Okay, ini jawapan dia. Okay, inilah 3 ni adalah X ataupun I lah, I. Dan 4 ni adalah kita punya Y. Y itu dipanggil J lah. So, jadi 3I tambah 4J. Habis, itu jawapan dia. Boleh faham? Habis lah. Very simple question. I think 1 mark ni. Okay, done. Okay, second one. Dia minta express PQ in form of XY. So, dia nak dalam bentuk XY. Maksudnya dalam bentuk matrix. Okay, what is PQ? Yes, we have formula, right? Okay, what is formula PQ? PO plus OQ. So, guna dia punya koordinat dia. Okay, negatif. Sebab ini adalah OP tau. Ini adalah OP. Tapi yang saya nak PO. Dia ada OP tapi kita nak guna PO. Kalau kita lawan dia punya arah, kalau kita terbalikkan dia, pastikan letak negatif. And OQ kamu adalah ikut sajalah. OQ tu Q lah. Okay, -3, -7 is -10. And -4 plus 6 is 2. Okay, habis. Faham? Habis tu jawapan dia. Itu jawapan untuk soalan 2. And the last one dia suruh cari apa tahu? Dia suruh cari magnitude, unit vector or PQ. Okay, unit vector dia so can you explain why negative? Okay, you tengok ni. Ini apa benda ni? Ini adalah koordinat dia lah, ini adalah OP kan? OP dia apa? 34 kan? Kan 34. Tapi kalau you guna dia sejadikan PO, kalau PO, tadi OP, sekarang PO. Kalau you terbalikkan dia, you kena letak negatif. Faham? Kalau OP tadi positif, kalau sekarang PO, you kena letak negatif. Sebab you terbalikkan dia punya direction dia. Faham? So kalau kita terbalikkan dia punya direction dia, we have to insert negative. Itu sebab dia. Okay, the last one class here, dia minta kita buat, sekejap, susun dia kat atas ni. So this answer 1, this is for the question B. Okay, the next one is, dia minta kita cari magnitude, unit vector. Kamu ingat kita unit vector dia? Yes, unit vector dia senang sajalah kelas. Okay, kamu nak ambil ini pun boleh. Okay, kamu nak ambil dia ni pun boleh. Atau you nak tulis dalam bentuk ni pun boleh. Okay, kalau saya akan guna bentuk ni lah. Bentuk yang ada saya akan guna terus. So ingat lagi tak kelas, you kena cari dia punya magnitude. Do you still remember magnitude? Yes, magnitude dia adalah 1 per. Dia punya magnitude
Kita ambil dia punya magnitude kelas. That's the number one thing you have to do. Kita ambil dia punya magnitude. Lepas tu darab dengan dia punya vektor lah. Ataupun terus letak vektor kat sini. So vektor kamu lah -10. And 2 kan. Okay, bantu saya kelas. So what is the value you get it here? 104, right? So anybody can give me the answer here? What do you already get? 104. Kan? So 104 ni boleh ringkas tak kelas? Boleh kan? Ha? You akan dapat apa tau? You akan dapat ni. If not mistaken lah. Kalau you letak 104 dalam you punya calculator kamu bagi berapa? Did your calculator give you this one? Is that like this? Please let me know. Ya ke tidak? Yes kan? Ha? Ramai antara kamu calculator kamu akan bagi macam ni. Ha? 104. Calculator lama tak boleh bagi tau. Calculator baru saja boleh ringkaskan untuk kamu. Kalau yang guna calculator lama, you kena buat manual. Manual apa dia tahu? So kamu kena buat macam ni. 4 darab 26. Dan punca kuasa 4 ni akan jadilah 2 keluar. Faham? You have to do manually. So bagi yang guna calculator baru, ni kerja kamu ni. Bagus, senang sikit. So dengar. Dengar dulu tau. Benda ni interesting sebab kalau you tak bagi jawapan ni, kita tak akan terima, kita tak akan bagi full mark. You know what's your answer? Dua ni kena masuk ke dalam dan bahagi semua dengan 2. So that means your answer should be like this. Tengok jawapan kamu. Inilah jawapan kamu. Inilah jawapan kamu. Kalau you bagi, ada pelajar kata, sir, kalau saya tinggalkan jawapan macam ni, betul ke sir? So kita boleh bagi betul tapi kita tak akan bagi full mark. Katakan soalan ni 2 markah, kita akan bagi kamu 1 markah saja. Faham? So the final answer kena diringkaskan. Inilah jawapan terakhir kamu. You nampak tak? 2 ni saya dah ambil 2, saya dah keluarkan 2 ni dan 2 ni darah dengan 1/2. Ini darah 1/2, ini pun darah 1/2. Atau bahagi 2 lah. So this is your final answer class. Okay, tolong ambil jawapan ni cepat. Sebab tu jangan ingat tau dia tanya kamu soalan yang mudah. Unit vector memang mudah tapi kena diringkaskan. Must be simplified. Otherwise, they won't give you a full mark. Okay, you done? Let me know. I can go for next question. Answer. Done, huh? Okay. Okay, last one. Not last one lah, still got some more. Okay, ini adalah cubic. So dia minta apa kat sini? Turning point. Turning point divide x kosong. Okay, jom kita start. Okay, so saya nak differentiate dia dulu kelas, divide x. Okay, this is your differentiation class. Okay, so jangan lupa you have to mention this or up to you class at the turning point. Okay, at the turning point divide x 0, right? So ini semua divide x tau, ambil ini semua jadikan kosong.
Okay. So kamu akan dapat dua jawapan. X kamu 3. Another one is X is -1. Kan? So kamu kena dapat dia punya koordinat tau. Do you see here they ask you to get the coordinate. So kalau koordinat mesti kena dapat X dengan Y. So kita baru berjaya dapat X. So ambil X ni ganti dalam Y ni lah, kamu akan dapat dia punya Y. Yes, no, here Krishna, they minta coordinate. They ask you to get the coordinate. How are you going to get the coordinate? You need to substitute lah. Otherwise you won't get the Y. Faham? You kena ganti baru you akan dapat Y. Otherwise you won't get Y. Guys, please help me to check the answer. So saya sudah dapat 2 titik tau. So my first coordinate is, okay, never mind. Leave it the coordinate first. I want to move on to the second level differentiation, d square y dx square. Okay, nampak? So you kena ganti tau. Memang kena tunjuk benda ni. Okay, bila you ganti, when x is 3, your d square y over dx square, dia akan jadi positif. Jadi kamu boleh tulis more than 0. Faham? More than 0. Kamu boleh, tak perlu nak beritahu dia lah. Sir, I send my working. Wait, let me check. Faham? So, ini menunjukkan dia adalah, titik ini adalah titik maksimum. So, write the point there. So, that means titik dia apa dia? So, 3, 90, 12. Faham? Minimum point lah. Faham kenapa dia minimum? Sebab dia adalah positif. Kalau positif, dia memang minimum. Faham? So, we go for next one. So, bila you ganti -1 dalam dia, X kamu lah -1 kan? So, you akan dapat -18. -18 is less than 0. So, jadi kamu boleh tulis balik benda ni. Okay, done. So, this is your entire solution of your question. How many marks? 6 marks. Yeah.
have to do. Differentiate dia at turning point dy dx become 0. So lepas dapat nilai x, cari nilai y. Then buat second level differentiation. Lepas tu ganti nilai x dalam dia. Cuma nak tengok. Tak perlu ada nilai. Tak perlu nilai. Cuma nak tengok sama dia positif atau negatif. So bila you ganti x dalam ni. Tengok ni. Bila you ganti x dalam ni. You akan dapat positif nilai. Sebab tu saya kata more than 0. So bila saya ganti negatif 1 dalam ni. Saya dapat negatif value. Faham? Tu cara dia lah. Okay guys. Copy this faster. I want to move on to next question. Okay, done, huh? Okay, good. Okay, tengok soalan berikutnya. Okay, guys, what do you understand about inflection point? Anyone can help me? What is inflection point? Anyone? What happened at inflection point? Tadi at the turning point, dy dx 0. At the inflection point, what will happen? Guys, yes, at inflection point, d square y dx square is become 0. Faham? At inflection point, your inflection means, okay, tengok depan. Ini adalah titik, tengok ni, ini adalah titik minimum. Semua orang tahu ini adalah titik minimum. Ini adalah titik maksimum, right? Kan? Semua orang tahu kan, ini adalah titik minimum, titik maksimum. Ada satu titik, dia bukan minimum, bukan maksimum. Dia akan jadi macam ni. You tengok titik ni, sebenarnya ini adalah, kalau you tanya saya, ini bukan titik minimum, ini bukan titik maksimum. It's actually inflection. Inflection point. Faham tak? You faham what do you mean by inflection point? Selalunya untuk cubic dia akan berlaku. Kalau kuadratik ini minimum, ini maksimum, ini minimum. Tapi untuk yang ada macam bentuk S tu dia akan menjadi macam ni. So this is called inflection point. Faham? Okay? Faham tak? Itu dipanggil inflection point. Maksud dia, okay, I tell you with the gradient idea. Okay, untuk minimum, untuk maksimum, tengok ni, untuk maximum point. Okay, dekat sini dia punya gradient positif. Ini gradient positif. Sampai ke atas gradient dia jadi kosong, lepas tu jadi negatif. Faham tak? Ini adalah kita punya maximum point dan juga minimum point pun macam ni jugalah. Tapi untuk inflection point, kalau you tengok inflection point, dengar. Untuk inflection point, ini katakan inflection point. Ini gradient kamu positif. Gradient positif, ini gradient positif. Sini pun gradient positif. Sini pun gradient positif. Maksud dia tak ada perubahan. Faham tak? Dia tak ada perubahan. Maksudnya you tengok ni. Kalau yang ni positif, tiba-tiba dia turun bawah, dia jadi negatif. This is called maximum point. Tapi untuk inflection point, dia tak akan ada perubahan. Faham? Kita tak akan ada perubahan. Jadi ini maksud dia inflection point. Okay, so to get inflection point, very simple. Don't make yourself confused. Your d square y dx square is 0. Tadi kamu punya d square y dx square kamu adalah 6x minus 6, right? Equals to 0. Nampak? X kamu 1. So, tapi dia minta inflection point tau. Dia minta point juga. So, terpaksa guna Y balik. Berapa ni? Four, right? Okay, thank you. So your inflection point. One four. Habis. It is your inflection point. So entire answer class.
Okay, done. Let me know. I can go for next question. Okay. Done, huh? Okay, good. Thank you. Dan soalan terakhir. Okay, the variables x and y are related by the equation of y is equals to hx over kx plus 2, where h and k are constant. Given the graph of y against x is draw, one curve through the point 1, 8 is obtained. Okay, fine. When the graph of y 1 over y against 1 over x is draw, the line with the best speed obtained pass through y-axis at 106. Okay. First question, convert the non-linear equation to the linear form and state the value of m and c. Okay. 3 markah. Okay, saya nak buat apa sekarang kelas? Saya nak ambil ini, saya nak tukar jadi linear form. Okay. So this one, kamu kena buat apa tau? Okay, boleh tak saya terbalikkan dia? You tahu kenapa saya nak terbalikkan dia? You nampak dekat sini dia minta jadi 1 over y. So jadi y kena diterbalikkan lah. Sebab tu saya nak cuba terbalikkan dia. So bila saya terbalikkan dia, dia akan jadi 1 over y. Habis cerita saya. Nampak? Simple is that, right? So yang ni pun terbalik lah. Dia akan jadi macam ni. Faham tak? So simple work, right? This is a very simple idea. So lepas tu kamu boleh buat apa? Kamu boleh pecahkan dia. Tengok ni ya. Nampak? So kita boleh cancel yang mana boleh buang. So saya dapat macam ni. Nampak kelas? Apa yang saya buat? So di mana sekarang saya boleh pecahkan dia. Y saya adalah 1 over y. X saya adalah 1 over x. M 2 over h. M2OH dan C kamu adalah KOH. Faham? Tapi dekat sini dia nyatakan nilai M dengan C. I'm not sure what they are asking here actually. Nilai M dengan C. Tapi dia tak bagi kita dengan betul lah. Dia kata find the value of M and C in terms of H and K. Ini baru betul. Itu nanti. Itu nanti kita akan guna. Ini nanti kita akan guna. Ini nanti kita akan guna. Later we will use it this one. Faham? So kelas saya rasa ini dia punya soalan. Convert non-linear to linear, and then after that state the value of the M and C in terms of H and K. This is supposed to be perfect one. In terms of H and K. Ini baru betul. Okay, in terms of H and K. Maksud dia nak M dengan C, M dengan C, M dalam sebutan H, C pun dalam sebutan H dengan K. Itu saja dia nak. So M and C in terms of H and K. Okay, 3 markah. Settle?
Okay, ini 5 markah tau. This is a 5 marks. We're going to find the H and K now. Okay, dengar betul-betul. Tolong dengar. Okay, apa yang saya nak buat? Okay, 18 ni ini adalah nilai X dengan Y. Sebab ini adalah graf lengkung. You terus boleh ambil dan ganti dalam ni. Ganti X dengan X1, X1, Y8. Ganti terus. Jom ganti terus, 18. Okay, so simpan ni dulu lah. So, kita nak jadikan macam simultaneous equation, if not mistaken. This is equation 1. Okay. So, kita pergi yang berikutnya. Kamu nampak tak dekat sini? Dia kata obtain pass through the y axis. Y axis, pintasan y lah 1/6. So, inilah C tau, inilah C. So, C kamu lah, inilah C kamu. So, kamu punya K over H adalah 106. K over H is 1/6. Faham? So simpan ni. So kamu dah dapat 2 equation sekarang. So you can do simultaneous equation to solve this question. Nampak? K kamu lah negatif 8. So ambil negatif 8 ganti dalam okay guys, settle? Habis. Ni jawapan dia. So dia suruh cari H dengan K, kita sudah dapat. Okay guys, faster. I want to talk to you guys. Are you there? Okay, done ah. Okay. So class, I don't know how to help you really guys. Okay, dengar. Sebab saya dah tak ada slot kosong sekarang untuk nak bantu kamu. Okay, I can help you class. Dengar dulu, relax. Okay, Monday. Dengar dulu. Kamu akan terkejut. Saya pun sebenarnya first time I tak mau ganggu kamu, tapi saya terpaksa nak ganggu kamu sekarang. I need to disturb you now. Okay, saya tahu ramai di antara kamu sekarang tidur lambat. Saya tahu. Majority of you are sleeping late. I don't know, but I know that most of you are sleeping late. Okay, wait, 1 minute.